do around us. Way. You made it to the top 10. Pun beritahu bini ada orang terus. Kalau aku zone awal, risky je. Kau ada same text boy. Day. Tu ada no. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Masih mati pun. Aku bising ke? Fuck. Kau mau sen kan punya skin no cap. Dah makan gue. Fuck. Oh boy. Aku ngitau aku sahur awal. Ah ini kan sama aja ni. Cool 2.